Hello, khulumbai, lagupur, ang dayo, munche koramun lau bagan, koramun hospital lau, munche biji lana na ketengar corona ni, mana corona gaya babu, thababu corona gaya babu, orang ni biji lancar, kasih bu, ladang lana le, rajipur, nangcher pun la, nangcher bu, jai ni hayu biji la, babu. Corona gaya apa pun biji lah nanggo. Pingkai cah, angkut di ni, corona ni takai, corona gaya apa pun, thapa apa gaya apa pun, babu di ni biji lah nengah kita ngar. Di ni pula, ah corona ni gaya, babu biji lah nengah kita. Raja per, nangcer per, biji lah tu, hai pula. Nih thase, arah thase, benteng nih biar. Sandung jauh. Sandung zaman, mah. Kenapa? Sandung zaman ni. Oh, sandung ane bos tu. Tuh tuh. Korom le, sandung mati korom. Ah, tulah kabai. Wow wow wow, sandung ayo. Bab. Eh. Wow wow. Ah, tulah kabai. Nanti lah angin. Pihala kabai. Ah, tulah ya ke. Sandung lim zaman. Mana takkan? Lim zaman, nung belum zaman ro. Dawai zaman. Eh, rajapur. Lim zaman mana le? Lim zaman bela. Kau mengkalam le. Antum muka tang misya. Mau beri zaman. Lem dah ibu lah, lem dah ibu. Kau jin thayer, lem dah ni. Nengcara mesti pelak kendaraan benda baik. Hey, mah. Oh, ni. Dah. Thayer jeng, ni. Koramun ni bagan ni khati sokai baik ni jeng thayer. Hospital lah, mobil jaga sing angkutan macia. Ta, hospital lah, mobil ang wakar, ta biar kena lah. Koramun lah. Oh, le, koramun bagan, bayu koramun jawab. Mene tu lelia, bayu. Pe koramun jawab, bagan. Koramun bagan, oh ni. Pe koramun lah jawab, haju saya untung ada bagan, ane haju saya untung. Tak ada ngapai lama sentuh ngapai jeng tayu jeng kau berhati mana? Tayu tu tangcil lah, bisu jauh sah. Ada ni bisu jauh kelah. Tayu jeng koraman ni, bagan yang mahai kacau tu ngapai. Antoh tayu macam macam. Nape hospital lah mungkin antoh wakai. In bahai ko aja lena he, vaksin, vaksin na, vaksin corona, corona vaksin. Oh corona, betul lah hega. In bahai ko aja vaksin lena. Ang corona ni kaya, ah corona ni kaya. Pin katih corona kaya apa betul lah nak. Mana biji lah ya apa? Mahamaha thangne jero apa thangne berani mana? Eh corona ni betul lah, balai biji kagok semangna resti ni. Thare biket. Ada biji lah ya apa? Jikunu plane apa thangne mana? Biji lah ya apa? Train apa thangne mana? Biji laya ba, kahana sih di mana? Biji laya ba, orang cakri awo office awo thang di mana? Biji laya ba, cakri mau di mana? Biji ada, ah ba, ah tu kahana sih di mana? Ah kahana sih di bin kacang ngah, biji lada nak kita ngah, dah angka dah kali cerba, cahane cahsam cahbre, hai ni mana? Nang corona ni biji laga ngah, nah tu kahana sih deng. Ang tua laya kaya hun bay, lada gusto na. Di ka chang ang tukan ka bondo kalam na na pibay ara dayo. Da tu tang lang chin, de. Na to ang tua mudang magay. Masin. Hospital la masin. Bay ni factory ni right setting la mga chidin ng bituksi da ang manedar. Bituksi na ni right chin na to. Ang tua mudang mishe na. Ang tua pay na dayo. Ang tua bagan puro tu tang nito de. Ane jeng na tang chay ara de. Tak nak cerai, nak lepas apa? Daya ni pun koramal bagan apa? Daya arah hospital lah, bayo, bayo siapa dah? Lamian, arah pih betah, arah hanya kenal dah, macam, bayo arah tang dia arah tang mana? Arah hablang tu, mahai tar rinting, pihon pih bana, mahai tar rintung arah pihon, mahai pihon hablang tu, kita bana mumbai. Baiklah, hospital lah. Tapi ang, ni korang mon. Ang thoga ya, ang thoga ya, ang macam thoga ya. Baik, kau ni macam thoga ya.
sekolah itu hama-hama video bukannya hama-hama ini pelak sekolah pergi China hari kau beri sekolah, beri sekolah itu papi manci, beri sekolah itu angin video mana beri ini kadang kok ang tukai dama, tukai dama mana koram onde, koram on, daya ang biji laga daya na betah, ini kacau, hari saya haya angin video kok subscribe kelam aru, share kelam, hari saya haya share kelam, hari saya haya like kelam, hari saya haya like kelam. Dan untuk mana naik langkah ada angkai kecil hospital tu. Ia jangan hospital kami tu ni, tapi biar hospital lah, baik. Kerajaan hospital. Opisan ni biar ni kan opisan, biar ni tunggu opisan ni. Ni biar dah baik. Kerajaan hospital. Ada ni biar opis, biar opis. Ni biar doktor tu kita tu dengar biar. Korang mungkin ni bagan apa? Baik cincang, ada baik si tunggu. Ini saya. Ni biar hospital, hospital biar. Adar kat nang kene piyo adar kat pasti ini ku belum iya juga ai nyanyu ya da nego mun jeung sepung da re jeung da ba kayo ah hawa ya jeung bae da tok pi jeung mahalakan kami lagan Nun lagan pra. Jaka cepai, pura jaka cepai. Pura nun lagan. Ini tapi sudah jadi jenis. Kan bahagut. Saya. Cakun dah mata. Tunggu lagi kita harus sedang. Nah, kan bahagut pres kan nun. Pas kamu dah pun satu ni. Kita biar kain pun tak pernah dosa. Pura nun. Mana mana. Kuramul. Kuramul itu. Hospital itu nggak ada tunggu saya. Hai, ini sudah tadi. Halo, mana sih? Saya lihat. Jadi saya di sana juga. Di bulan Februari saya juga masih mahir juga. Mau aja pun. Lumjan, Nikai online kampanye apa? Biar hat muncik nara daya. Tadi ngah nuah tangcikan, lom jalan apa aku, lom jabla daya. Kayi minit, kayi kuntan ni, unau dahkan kayi muncik. Ya, mana beri beri ya, itu hoax. Kayi kuntan nangar. You are vaccinated. Tapi, abis kami jalan ke rumah. So, yang kan bawa kurang ni. Done. Hospital Earth, Koramul di istet. Koramun ni nang jat ni dah yeri. Cerba cerba corona ni biji lah ni aw. Cerba lom jaya. Cerba geba jaya. Onek jaya. Cerba korup meeting aw. Anto dah yeri macam. Cerba meeting pula komen kelam. Dah. Dah yeri jangan tangsi nuaw.